yang pasal yang cerita tentang kami antara penerima sumbangan daripada Yayasan Akal Budi itu, kami boleh kata tak tahu menahu lah. Luar bidang kawasan saya lah, sebab dia yang memberi, kami takkanlah tanya orang yang bagi itu daripada mana kan. Untuk makluman, Datuk Seri merupakan pengurusi Ma'had Abdul Fattah Abdul Jalil Tahfiz Rukun Al-Banat yang dulunya diasaskan oleh beliau bersama ahli keluarganya. Jadinya tanah dan prasarana semua disumbangkan oleh beliau lah. Itu yang saya tahulah. Jadinya beliau merupakan pengurusi di Ma'had ini bersama ahli jemaah pengurusan yang lain. Sebenarnya sebelum ataupun semasa saya masuk di sini, sepanjang 2014 dan sampai sekarang, isu tu sebenarnya tak timbul sebab kami sebenarnya tak tahu siapa yang menyumbang sebenarnya. Yang kami tahu, apabila kami nak minta duit dan sebagainya, kami akan ajukan kepada Datuk Seri dan Datuk Seri tak bagi kami tanya. Yang penting, apabila kami ajukan persoalan nakkan dana, InsyaAllah Datuk Seri akan bagilah. Yang pasal yang cerita tentang kami antara penerima sumbangan daripada Yayasan Akal Budi itu, kami boleh kata tak tahu menahu lah. Luar bidang kawasan saya lah, sebab dia yang memberi, kami takkanlah tanya orang yang bagi itu daripada mana kan. Untuk kesan secara langsung, saya sebenarnya tak nampak sangat lah. Nak kata tak ada kesan langsung tu tak juga. Jadinya alhamdulillah kami masih lagi menerima sumbangan daripada sumber-sumber yang lain, walaupun tidak menerima sumbangan secara langsung daripada Datuk Seri. Alhamdulillah Allah bagi rezeki kami boleh teruskan, sebab sejak daripada peristiwa tersebut, pengurus kami ataupun saya, even saya sendiri akan bertanya dengan ahli keluarga ataupun ahli jemaah pengurusan sama ada nak diteruskan ataupun tidak sekolah ni. Jika sekiranya kata putus telah dibuat untuk tidak meneruskan, maka kami rela lah untuk ni. Tapi alhamdulillah, tapi setakat jam ini alhamdulillah, apabila ditanya sama ada nak teruskan ataupun tak, Datuk Seri dan ahli jemaah pengurusan mengatakan bahawa teruskan. Maknanya insyaAllah akan ada rezeki yang akan menyumbang untuk sekolah ni lah. Apa yang saya difahamkan, ini adalah wasiat ataupun kiranya tinggalan arwah ayahnya. Jadinya ahli adik beradik semua dah bertekad by hook or by crook kena teruskan juga sekolah. Saya secara peribadi mengharapkanlah agar kes ini dapat diselesaikan dengan baik dan mendapat keputusan yang baik, agar niat Datuk Seri untuk menyumbang, terus menyumbang kepada masyarakat dapat diteruskan, bukan sekadar hanya berdasarkan ataupun orang kata daripada akal budi semata, dan yayasan-yayasan lain pun boleh turut ikut serta seperti mana yang telah dilakukan, agar sebab kita dalam Islam, Islam tak suruh kita jadi miskin, Islam suruh kita jadi kaya, dan kaya tu supaya kita boleh memberi manfaat kepada orang lain. Alhamdulillah yang kita nampak sekarang ni, Datuk Seri bukan sahaja memberi manfaat kepada orang lain dan juga memberi contoh kepada orang lain supaya boleh tiru berapa banyak besar pahala dia. Orang sekali dia buat, orang buat kebaikan ditiru oleh orang lain, maka orang yang melakukan kebaikan yang pertama tu akan dapat pahala juga seperti mana orang-orang lain juga dapat, insyaAllah.